Barang kemas dalam sebuah beg yang dilerikan 5 lelaki bersenjata parang ketika kejadian samun di sebuah stesen minyak di Lukut Negeri Sembilan semalam dianggarkan mencecah setengah juta ringgit. Ketua Polis Daerah Port Dickson, Superintendent ID Shah Muhammad berkata ia sebahagian daripada 3 beg berisi barangan kemas yang dilarikan penjenayah dalam kejadian kira-kira jam 10.15 pagi itu. Dua lagi beg dijumpai semula selepas kereta jenis Honda CR-V yang digunakan penjenayah terbalik ketika dikejar mangsa. Berdasarkan siasatan awal, tiada unsur orang dalam dikenal pasti. Walaupun ada yang mengatakan seolah-olah kes sama itu dirancang, berikutan kumpulan penjenayah seperti sudah tahu mangsa membawa barangan berharga. Polis percaya kumpulan suspek berkenaan mengekori mangsa sejak awal sehingga berhenti di stesen minyak sebelum kejadian samun berlaku. Usaha mengesan semua suspek giat dilakukan. Semalam, seorang pemilik kedai emas berusia 50 tahun disamun 5 lelaki bersenjatakan parang di sebuah stesen minyak di Lukut ketika mangsa berhenti untuk mengisi minyak. Kes disiasat mengikut Seksyen 394 Kanun Keseksaan.